بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله رب العالمين Wala 'aqibatu lil muttaqin wala udwana illa al zalimin Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh <tuh> اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين hasyakfikihumullah wa huwas samiul alim amma ba'd muslimin dan muslimat hadirin hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa taala sekalian alhamdulillah taala kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala dengan keizinannya kita dapat sama-sama berhimpun sekali lagi pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan kita mendapat keberkatan, rahmat dan juga keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Terima kasih pada semua yang bersama pada malam ini. Seperti biasa, teruskan share, teruskan menonton. Teruskan mendengar sehingga tamat siaran kita pada malam ini insya-Allah. Mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala insya-Allah. Terima kasih pada Rozi, Rozilah Omar, Haslina Abdullah, Neni Ros, Ramli Yahya, Raja Sofiah daripada Singapura Kak Rohana Rejab Kak Fatimah Abdul Rahman Zaliha Adnan Tohun Umi Kalsum Kak Maria Chan Singapura Bang Hairi Tasha daripada Medan Indonesia uh, Noili Mak Noi Ibrahim Bukit Kapa Rozilah Omar Semenyih Kelia Alhamdulillah. Norila Muhammad Daud, Abang Hang Kasyaf, a uh, Rohana Rejab, Keazian Kamarudin, Natifa Ahmad Singapura, terima kasih Mawar Merah. Eh uh, macam mana nak sebut nama tu? Haranya ajaklah. Ya pak. Ha, Indonesia ya. Ha, Saliza Liza UTS Tazah Taibah Senawi Kak Jamaliah Rahmat Ros Rosnah Aziz Alright teruskan komen nanti kita sambung balik Baik sahabat-sahabat uh, yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian malam ni saya nak baca satu hadis daripada Imam hadis Ibnu Majah nombor 4257 statusnya adalah hadis hasan hadis yang baik yang boleh uh, dijadikan apa dipanggil uh, pengajaran dan pembelajaran insya-Allah. Uh, saya bacakan dia punya <coughs> maksud hadis. Uh, dia panjang sikit. Maksud hadis bismillahirrahmanirrahim telah menceritakan pada kami Muhammad bin Ishaq telah menceritakan kepadaku Yahya bin Ma'in telah menceritakan pada kami Hisham bin Yusuf dari Abdullah bin Bahir dari Hani hamba kepada bekas hamba kepada Sadina Osman bin Affan ia berkata yang menceritakan kisah ini ialah Hani tadi bekas hamba kepada Uh, Sayyidina Osman bin Affan radhiyallahu an. Apa kata Hani? Ia berkata jika Sayyidina Osman bin Affan berhenti di kawasan kubur. Nah, uh, ataupun dia lalu di kubur atau berhenti di kubur <coughs> singgah. Dia menangis sehingga janggutnya basah. Uh, itu salah seorang sahabat Nabi yang Dijamin syurga Allah namanya Sedina Osman bin Affan yang juga merupakan menantu Nabi saw. Uh, bila sampai di kubur dia akan berhenti dan dia menangis. Menangis tu kata Hani uh, basah janggut. Maknanya menangis betul-betul lah, -betul. bukan menangis olok-olok, bukan menangis sikit-sikit, tapi menangis sungguh-sungguh. Lalu ditanyakan kepadanya Apakah kamu teringat syurga dan neraka? Janganlah kamu menangis Apakah kamu menangis hanya kerana ini? Haa. maksud dia Kamu menangis ni wahai Osman Pasal apa menangis? Adakah kamu teringat syurga neraka ke? Atau kamu menangis ni pasal kubur ni. <coughs> Kalau setakat pasal kubur je, sahabat tu beritahu, tak payahlah menangis. Kubur je kot. Ha, macam itulah lebih kurang ayatnya kan. Lebih kurang lah ayatnya macam tu. Nak bagi kefahaman kepada kita. Lalu dijawab oleh Sayyidina Osman, sesungguhnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, Innal qabra awwalu manzilin, min manazilil akhirah faman naja minhu fama ba'dahu aisaru minhu wa illam yanju minhu fama ba'dahu ashaddu minhu lalu sayyidina usman menyebut satu hadis nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kata sesungguhnya kubur itu adalah perhentian yang pertama stesen yang pertama tempat transit yang pertama daripada banyaknya kata nabi stesen-stesen yang akan ditempuh oleh manusia di alam akhirat nanti nabi kata kubur transit yang pertama kubur itu adalah pintu gerbang memasuki alam akhirat nak pergi akhirat syaratnya mesti kena mati dulu kita ni masih di alam dunia belum mati so bila belum mati belum menuju ke akhirat walaupun kita beriman kita percaya akhirat itu wujud kan akhirat itu ada kita percaya Ha, tapi sebab kita belum mati maknanya kita belum masuk pintu gerbangnya ha macam pintu gerbang kan macam malam semalam ada aksiden berlaku di pintu gerbang Tanyuh Malim ha siapa geng-geng Perak, Kazak apa mungkin dia tahulah kan kalau kita masuk highway Plus tu dekat sebelum exit Tanyuh Malim kan ada pintu gerbang cantik kan ha ada aksiden berlaku malam semalam membabitkan 2 3 buah kenderaan berat lori trailer yang bawa kerin lepas tu ada van Sikoriko tu lepas tu ada lagi lah saya tengok ada kepala lori tersabut pun ada kan harap-harap tak ada yang membawa maut lah insyaAllah jadi kubur tu pintu gerbang ha, dia jadi pintu gerbang yang pertama untuk alam akhirat bahasa mudah dia macam inilah stesen pertama akhirat ialah kubur tempat transit yang pertama namanya kubur ataupun checkpoint yang pertama ialah kubur ha, lepas tu dia ada checkpoint yang lain ha, bangkit di pada masyar itu checkpoint kedua lepas tu pula menunggu perbicaraan lepas tu menunggu kitab untuk diserah kitab lepas tu ambil kitab lepas tu timbang lepas tu berjalan di titian sirat meniti sirat itu semua checkpoint-checkpoint yang kita akan dan terpaksa tempuh bila kita sudah memasuki gerbang akhirat nanti insyaallah dan nabi kata berdasarkan hadis Saidina Uthman siapa yang selamat di alam kuburnya ha. siapa yang selamat di alam kuburnya Alamak Video okey ke? Okey Video okey tak? Macam keras je Sini dia melekat pula. Ada? Situ tak ada apa-apa? Tak ada apa-apa? Uh, cuba respon sikit video okey No, lah. Okey, okey, okey. Okay. Uh, okay, okey, okey. Uh, okey. terima kasih Kak Rohayu Azizan Ismail Kak Azza okay. lepas tu Tohun Kak Sabariah Kak Norida Bidin uh, <coughs> tadi dia hang sekejap ni okey dah Norita Norila Muhammad Daud aa uh, Sangkut-sangkut... Sangat siput... Clear... Haa... Video okey... Tadi keras kejap Lepas tu okey... Samudera lah... Tempat lain okey kot... Abang esok Pahang okey... Pasir Mas okey... Haa... Okey Ustaz... Okey-okey... kat saya ni... Dia keras... <laughs> dia kena kuarantin... Haa... Masalah juga ni... Haa... Video okey Ustaz... Buat-buat tenang... Okey-okey... Ha. Uh, sorry sebab tadi video tu dia jam sikit Jadi ada nama yang saya terlepas ni Saya minta maaf nak uh, Azim Kamarudin Batu Pahat Okey terima kasih banyak Abang Zainal semua cantik Singapore Syukran syukran Okey kita sambung lagi Baik uh, Confident ni ya kan Bicara asun seorang Tak tengok video keras <laughs> Itu cabaran Buat online kan uh, Insya InsyaAllah lah Sabar je lah Baik Sambung balik uh, Jadi Jadi apa yang saya sebut tadi sebenarnya itu yang Rasulullah sebut maknanya kubur itu jadi indikator jadi penanda aras jadi kita punya SOP lah ha, Nabi kata faman naja minhu fama ba'dahu aisaru minhu siapa yang selamat dalam lubang kuburnya Nabi kata dia akan selamat ataupun apa yang dia akan tempuh ke depan, ke depan, ke depan, ke depan nanti yang saya sebut tadi itulah pada masyarnya, timbangannya, ambil kitabnya, titian siratnya kalau dalam kuburnya mati besok dia selamat dia lulus ujian pertama dalam kubur maka Nabi kata yang ke depan, ke depan, ke depan semua dipermudahkan Allah semua akan jadi mudah baginya tetapi tetapi fa illam yanju minhu kalau dia gagal di dalam kuburnya dia gagal di dalam lubang kuburnya ha, kalau dia tak lepas tak lepas jawab soalan malaikat munkar dan nakir marabbuka Wamadinuka ma dinuka wa ma kiblatuka wa man akhwatuka apa semua tu soalan-soalan bocor tu kalau dia tak boleh jawab soalan itu maknanya dia gagal Nabi kata fa ba'dahu ashaddu minhu apa yang dia akan tempuh selepas itu tempuh ke depan nanti Nabi kata itu lebih susah baginya wal ayazubillah apa yang dia tempuh lepas kubur di padang mahsyar dan macam-macam lagi itu lebih susah kalau first transit dia di kubur tak lulus dia tak boleh jawab soalan tapi kalau dalam kuburnya lepas dalam kuburnya lulus insya Allah bahasa mudahnya ke depan besok lebih mudah lah lah senang cerita ha, bahasa mudah dia gitu kalau dalam kubur dah sangkut bahasa mudahnya besok neraka ha, itu je senang faham nah. jadi sebab itu sahabat sekalian kita kena ingat ha norma lain tak elok ke aitan pening ha, itulah minta maaf lah banyak-banyak uh, acik-acik terima kasih Pozia Zakaria kedah lain tak okey... uh, Kazal okey pula <tuk> tak tentulah nah. uh, Noeli minta maaf ustaz undur diri tak nak nampak tak dapat nak dengar selalu stuck aja. Ha, uh, itulah. Hari ni line dia Ragam sikit lah Tak apalah Ya yeah, mana yang okey okey lah Yang tak okey tu sabar-sabar je lah uh, Abang Razak Johol Terima kasih uh, Tuan Haji Ismaidin Zainuddin Abdul Ghani Naimah Osman uh, Kak Sabari Abu Samad Muhammad Sharif Cerah Perdana Azhar Abu Talib JBOK okay, Alhamdulillah Baik saya nak habiskan sikit lagi Sebelum ramai pula yang mengamuk lagi Kan Uh, kita habiskan sikit lagi. So ingat alam barzah alam kubur itulah indikator kita, itulah penanda aras kita nak selamat no di mahsyar besok. Kalau lang kubur clear cantik boleh jawab, insyaallah ke depan lagi lagi mudah kata Nabi. Kalau lang kubur sangkut, tak boleh jawab, kena tibai, kena henyak, kena remuk, kena hentak dengan para malaikat munkanankik ke depan besok lagi teruk kata Nabi asyaddu lagi susah na'uzubillah baik persoalan yang mungkin lah uh, Kak Zainab dari Singapura baik Alhamdulillah uh, harap sahabat kita dalam ni semua okey untuk ke syurga amin ya rabbal alamin Izzah Abdul Rahim daripada Kuching, Sarawak uh, welcome selamat datang waalaikumsalam baik so uh, indikatornya alam barazah alam kubur kalau kubur clear ke depan lagi cantik kubur sangkut ke depan lagi teruk so mungkin timbul persoalan macam mana ustaz nak menjawab tu soalan dah bocor kan uh, soalan dah bocor jadi macam mana nak jawab tu acana tu ha, uh, jadi kita nak jawab tu bukan kepetahan mulut kalau kepetahan mulut ustaz-ustaz orang pertama lepas pasal pandai bercakap <laughs> kan tapi yang nak bercakap ni, nak menjawab besok adalah based on amalan kita masing-masing. Bukan kepetahan bercakap. Kalau kepetahan bercakap, pembaca berita lepas dulu. Pengulasukan lepas dulu. Ahli politik lagi teror, bercakap sampai kelentong orang kan. Itu lagi lepas lah. Uh, Ustaz-ustaz lagi lepas dulu. Ini bukan cerita kepetahan bercakap, boleh goreng malaikat bukan angke besok kita jawab tu based on amal ibadah kita di dunia. So siapkan bekalan terbaik, banyakkan beramal ataupun yang paling penting ikhlaskan diri dalam setiap amal baik yang kita buat. Ha macam tu. Nah, ha, kaedah dia begitu. Okey, saya habiskan sikit lagi. Terima kasih a uh, Naimah Osman. Kedah okey. Uh, Azim Kamarudin, Makno jangan mengamuk. Semua ini adalah cubaan. Kak Fatimah, Abdul Rahman, Kasim, Abang Kasim Su, terima kasih. Kak Abang Kamal kita, Kamarudin Kamal, sahabat-sahabat seperjuangan Manchester United. <laughs> Aduh, marah penyokong Liverpool. Eh uh, penuntut ilmu adalah penghuni syurga kau Ustaz insyaAllah amin ha. kan itu yang uh, Imam Ghazali sebut kan orang yang ilmu maknanya dia sedang memilih jalan ke syurga orang yang buat dosa bermakna dia sedang mencari jalan ke neraka ha. senang aja kuncinya Allahu Akbar Kamal lain putus-putus tu lah lain tak cantik ni saya nak kena berhenti dulu lah ok sikit lagi nak sambung Uh, kemudian Rasulullah SAW bersabda lagi, aku tidak pernah melihat suatu pemandangan melainkan kuburan itu lebih buruk dari segala-galanya. Ha, Nabi kata kubur ni sebenarnya tempat yang tak cantik. Walaupun atas kubur tu cantik, tapi dalam tu, dalam tu yang kata alam barzah tu sangat tidak cantik kata Nabi. Sebab itu Saidina Osman selalu pesan. Ha, selalu pesan uh, jangan kamu terpedaya dengan cantiknya hiasan di atas kubur sedangkan seksaan itu berlaku di bawahnya jangan kamu terpedaya terpesona dengan cantiknya atas kubur itu kerana seksaan itu berlaku di bawahnya kata Sedina Omar ha, uh, kan Allahu akbar. Bukan guna lidah ke nak jawab? Memang kita guna lidah tapi, ha dia ada zapi dia. Tapi lidah nak petah menjawab tu berdasar amalan. Ha dia bukan berdasar petah tu. Memang menjawab dengan mulut lidah semua, tetapi kaedah menjawab tu berdasarkan amal ibadah kita di dunia. Berdasarkan akhlak kita masih hidup. Itu nak membantu proses menjawab kalau semata-mata lidah, tu saya kata tadi, ustaz nombor satu lepas dulu, kan? Ah, ahli politik lepas dulu. Semua pandai bercakap, bang. Kan? Ah, jadi, itu ceritanya. So, ah, kita nak kuliah pun dah jadi terbantuk dah sikit malam ni. Dugaan lain sungguh. Kan? Walhal tak ada apa pun. Internet saya okey je. Ah. Internet semua okey. Kan? Haa... Ah modem, router semua cantik lampu bling-bling dia semua jadi elok kan ha, tapi itulah Tuhun kata nak masuk syurga kena mati Ustaz ha, betul kena mati dulu itu syarat kan sama-sama ha, kita doa kita jadi ahli syurga insya Allah amin Zainal Jami'in Jami'in Pasir Gudang Putus Muhammad Hassan Waalaikumsalam nak kubur bercahaya bacalah surah al-muluk ustaz tapi kalau kita mimpi ziarah kubur yang begitu cantik bak kata bak kata, bak kata cantiknya sejauh mata memandang kuasanya mesti orang nak kubur tu terang benderang insyaallah tu mudah-mudahan mimpi yang baik-baiklah ya ha mak Noi ibrahim ni bopol anak tak cakap dia kalah kan dia tak menang aja bop-bop tenang Ustaz tolong jawab kubur lepas semua lepas tapi nak masuk syurga orang kiri kanan tarik sampai muflis ha. dia itu pun berkait juga kan tapi insyaAllah benda tu dia punya indikator asasnya kubur tu lah ha, lepas tu memang lah di masyarakat tu ada perkiraannya kan orang ni mengumpat orang ni orang ni balas orang ni orang ni buat naya ke tu semua kan dia balas, macam biasa lah cuma indikator awal tu dilihat pada kubur tadi Ha, dia punya SOP awalnya. Oh, SOP, kan? Ha, SOP ya. Eh. dia tengok kubur dulu. Kubur clear insyaAllah ke depan tu Allah mudah. Itu je. Kan? Ha, walaupun apa macam-macam hal yang kita buat tapi insyaAllah Allah ni maha penerima taubat kan. Jangan risau. Ha, malam ni lain masalah tu lah Saya rasa lain di tempat saya ni sebenarnya Punca daripada sini Membawa ke tempat ibu-ibu tuan-tuan sekalian Uh, Asyik Asia terima kasih buat amal banyak-banyak Faiz Helmi eh uh, amal Isop makin menjadi okey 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 ni nak nak habis nak habis nak habis dah ni okey habis dah uh, so satu je pengumuman uh, besok pukul 10 pagi kita ada live uh, besok pagi pukul 10 kita ada kuliah duha muslimat Masjid Al Falah USJ9 jadi siapa yang berkelapangan besok Pukul 10 pagi Sila tunggu Wajah saya di hadapan handphone anda 10 pagi besok InsyaAllah Doa-doakan lain tidak meragam lagi InsyaAllah Jadi itu saja Saya minta maaf Malam ni tak berapa lancar sikit Sebab lain Mengganggu sedikit lah kan Ujian-ujian kuliah Nak buat macam mana Kan Jadi Okey lah Kita jumpa pagi besok no? Pagi besok 10 pagi insya Allah. So terima kasih yang baik yang benar daripada Allah yang kurang kelemahan diri saya sendiri. Kita tangguhkan majlis tasbih kafarah suratul aas dan bacaan doa. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka <Sessizuk> wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم جعل جمعنا هذا جمعا مرحوما wa tafarruqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina shaqiyan wa la mahruman wa la matruda wa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin Baik kita jumpa 10 pagi besok insyaallah terima kasih banyak aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.